Halo, shalom semua, selamat petang dan salam sejahtera kepada semua para jemaat. Sekarang mari kita bersiap sedia dan bersatu dalam doa. Mari kita dengar menyanyikan satu lagu, Ajar Kami Tuhan. Ajar kami Tuhan menghitung hari-hari, agar kami beroleh hati bijaksana. Ajar kami Bapa hidup dalam jalan-Mu, agar semua rencana-Mu digenapi. Mulialah nama-Mu Tuhan, dan ajaib jalan-Mu. Pimpin kami di setiap waktu. Besar setiamu Tuhan, agunglah karyamu. Yesus, kami bersyukur padamu. Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat 80 tahun, dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Karena itu, ajarlah kami ya Bapa, menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Ajar kami Tuhan menghitung hari-hari, agar kami beroleh hati bijaksana. Ajar kami Bapa hidup dalam jalan-Mu, agar semua rencana-Mu digenapi. Mulialah nama-Mu Tuhan, dan ajaib jalan-Mu. Pimpin kami di setiap waktu. Besar setiamu Tuhan,
Yesus kami bersyukur padamu. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa di syurga, ajarlah kami Tuhan. Ajarlah kami, pimpinlah kami setiap hari. Kami mohon Engkau, bantulah kami untuk mengubah hidup kami supaya mengikut kehendak-Mu Tuhan. Bersalah setiamu Tuhan, sebab Engkaulah Tuhan yang maha mulia, yang maha berkuasa, yang maha penyayang dan selalu berada di sisi kami. Tuhan Yesus Kristus, Engkau mati untuk kami di atas kayu salib. Engkau mengorbankan diri kamu sendiri untuk kami, untuk mengatasi masalah dosa kami. Kami amat bersyukur dan sekarang kami ingin memahami firman Tuhan dan terus menyembah-Mu Tuhan dalam setiap hari. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tema pada petang ini ialah hati yang berkasih sayang. Hati yang kasih sayang. Mari kita mengenal dua perkataan Ibrani yang hampir sama. Rechem dan rakam. Rechem itu bermaksud rahim, perut ibu. Dan rakam itu bermaksud kasih, kasihan, kesian, kasih. Jadi perkataan Ibrani, rechem, dan berasal dari asal perkataan rakam. Janin yang bertumbuh dalam rahim ibu selama 40 minggu. Ini janin berkait rapat dengan ibunya. Kasih sayang Allah juga seperti umpama rahim dan janin. Janin dan rahim. Ini memberitahu kita bahawa Allah juga mengasihani umat-umatnya. Umat-umatnya dan ingin berkait rapat dengan mereka. Kami amat bersyukur. Dan dalam buku Amsal, kita juga banyak mendengar pengajaran tentang berkasih orang lain. Khasnya kita harus kasih mengasihi orang miskin. Dalam buku Amsal, bab 19, ayat 17, cakap sedemikian. Sesiapa yang mengasihani orang miskin, memberikan pinjaman kepada Tuhan, dan dia akan membalas jasa baiknya itu. Kita harus kasih mengasihani orang miskin. Kalau kita tidak bersikap baik terhadap orang miskin, kita akan menyinggung perasaan mereka dan menyakit hati Allah. Amsal juga menegur tentang perlakuan menekan, tekan dan sindir orang miskin. Ini juga dianggap menghina Allah yang mencipta mereka. Sebaliknya, mengasihani orang miskin dianggap menghormati Allah juga. Kalau kita menghormati orang miskin, mengasihani orang miskin, dianggap menghormati Allah Tuhan juga. Tambahan pula, Amsal juga mengajar kita ayat ini. Sesiapa mengasihani orang miskin, memberikan pinjaman kepada Tuhan, dan dia akan membalas jasa baiknya itu. Buku Amsal, bab 19, ayat 17. Jadi, perlakuan kasihan dan setia mesti serentak. Bukan saja kasih tetapi setia. Dengan kasih dan kesetiaan dosa dihapuskan, dan kerana takut kepada Tuhan, orang menjauhi kejahatan. Buku Amsal, bab 16, ayat 6. Kesetiaan ialah pencurahan kebenaran Allah. Saya ulangi lagi. Kesetiaan ialah pencurahan kebenaran Allah. Kasih sayang ialah pencurahan rahmat Allah. Kasih sayang ialah pencurahan rahmat Allah.
Kedua-duanya mesti mencari keseimbangan. Kalau tidak, kita mungkin akan menghadapi dua situasi, yaitu pertama, orang yang mengasihani menjadi mangsa dan dibuli oleh orang lain. Keduanya, orang terlalu memfokus kepada kebenaran, terlalu tegas dan tidak ada kasih dalamnya. Kedua-duanya situasi ini tidak mengikut hati Allah. Kita mesti berhikmat, berpengetahuan, berbijaksana untuk memerhatikan suasana sekeliling dengan motivasi yang murni untuk melakukan kasihan dan kesetiaan. Dalam buku Amsal bab 3 ayat 3 sampai 4 mengatakan bahawa jangan biarkan kasih setia dan kebenaran meninggalkan kamu. Kalungkannya di lehermu dan pahatkannya di loh hatimu. Dengan demikian, engkau akan disukai serta memperoleh nama baik di mata Allah dan manusia. Sini dia cakap rantai yang dikalungkan. Rantai yang dikalungkan di leher seperti perlakuan kasih dan setia. Perlakuan kasih dan setia akan diperlihat oleh orang lain supaya kita dilindungi dan dipimpin oleh Allah. Hikmat dalam Amsal mengajar kita mesti mengikuti hati Allah. Jadi, Allah sentiasa melihat hati kami. Yang penting sekali, kita mesti ada hati yang sudi berkasih dalam kebenaran. Jadi, perkongsian pada petang ini sampai sini. Sekian, terima kasih. Dan mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa yang kami di syurga, kita mesti memperoleh hati yang kasih sayang. Minta Tuhan memberkati kami, supaya kami sudi membantu, menjaga, dan mengasihani orang miskin, seperti menghormati Allah Bapa yang kami yang di syurga. Ajarlah kami, supaya selalu rela mengasihani mereka, dianggap sebagai memberi pinjaman kepada Allah. Dan Allah akan membalas budi, membalas jasa kita pada suatu hari nanti. Bantulah kami, seimbanglah kebenaran, setia dan kasih, supaya kita boleh hidup kasih sayang dalam kebenaran Allah Bapa yang kami yang di syurga. Kita memang berkurang dan kita harap Allah membantulah kami supaya berhikmat dalam apa-apa situasi, dan kita boleh dan kami boleh berhikmat, dan Allah melihat hati kami yang sudi berkasih dalam kebenaran. Allah akan membalas jasa kami. Kami berdoa sekala ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bye-bye.